Tio Siu. Sila lapor diri di gelanggang kedua sekarang. Mak, kau tengok tak si diorang tadi banyak demam kan? Kita kadang-kadang main itu dah mat begini. So, jangan tak boleh. Diorang play defense. Ha, okay, ni kalau orang defense. Diorang play defense kuat. Sebab kita kena. Kita kena attack. Ya. Kita play attack. Bola baru satu. Buat kenangan dulu. Okay, come on. Bernard punya favourite drop shot. Sebab kita kalau kalau nak ini ya. Vision, diorang suka lah. Ini orang mandi. Siapa mesti nak cukup defend? Good. Orang out of position. Apa mak high center must be center lah. Jangan one shot lah. Jadi orang hesitate sikit lah. Itu split second punya shot. Undecided to do anything kan. Itu yang ada chance kita get back to our normal position. Tinggi lah. Mesti nak tinggi. Center. Tinggi full base lah. Yes. Kalau ini gitu kan dia drive kan. Mandi kan. Kenapa? Itu dia besar. Relax aja. Final. Lupa diorang lah. Ada fighting chance lah. Tapi diorang boleh tahan tak? Bagus. Ha, dua-dua tu bagus. Nah, kita jangan buat our own mistake. Oi. Kita belum main kat situ.
yang ni pergi, yang ni tak pergi. Bola semua tu mah. Jo. Bola main banyak chop juga tau. Banyak chop banyak. Because why what? Jelah. Dorang lift kan, dia ada kan mestinya lift semua smash. Dia yeah. main dua game. Smashing then, dengan drop. The important thing you always ini ya, you controlling ya. Minta maaf panggilan terakhir untuk Sunitia Mangodi Lu Kyun Kim. Panggilan terakhir untuk Sunitia Mangodi Lu Kyun Kim. Terus jongkok. Sudah berdiri di belakang dua sekarang. Di gelanggang 4 perlawanan nombor 17 bergu lelaki bawah 21 tahun Go Kit Wen Hiao Yong Sheng bertemu Chai Mon Kit dan Kong Chun Kit pengadil Malaysia gelanggang 4. Di gelanggang 7, perlawanan nombor 18 bergu lelaki bawah 21 tahun Lee Yi Zeng Lau Wan Chua bertemu Chiu Chi Kit dan Tom Zeng Wei pengadil arum gelanggang 7. Di gelanggang 3, perlawanan nombor 20 bergu lelaki bawah 21 tahun Lim Yik Fong Lim Yik Sheng bertemu Ng Chin Wai dan Gilbert Tan Yi Fei pengadil Aminda gelanggang 3. Thank you.